Apakah tujuan sebenar kedatangan tuan ke sini? Waktu itu saya menjawab, saya datang ke sini mencari saudara. Dia kata mana mungkin, mana boleh, sebab tuan orang Melayu, kami orang Murut, mana boleh jadi saudara? Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Merentas belantara merintis jalan menuju surga. Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya mula sampai ke kampung ini. Nama kampung ini Kampung Padang Ini Ruwanan, mulai bulan 10 tahun 2011. Sebelum itu saya sudah datang ke kawasan sekitar ini mencari satu kawasan yang untuk dijadikan satu tapak untuk kita memulakan dakwah di sini. Jadi dalam proses itu saya tetap berziarah di setiap rumah, yang mana rumah-rumah itu kebanyakannya, sebab majoriti di sini pun adalah mereka yang beragama Kristian ataupun yang belum beragama Islam. Maksudnya tiada agama. Jadi sepanjang ziarah itu saya mencari satu kawasan yang seperti Kampung Padang ini. Akhirnya saya berjumpa pada bulan 10 tahun 2011. Di waktu itu permulaan saya datang di kampung ini belum lagi ramai. Yang lelaki, yang Islam ni pun yang hadir waktu perjumpaan hari itu baru 3 orang sahaja. Yang perempuan agak ramai sikit lah, biasa begitu. Jadi kita bermula di sebuah rumah di sini, rumah di di sebelah jambatan di sana itu. Dan semakin hari apabila kita berdakwah di sekitar dengan ziarah, bertemu mereka yang belum Islam itu, akhirnya mereka terbuka hati untuk menerima kedatangan kita dan mereka bersedia untuk memeluk Islam. Mengapa berlaku begitu? Hanya sebab rupanya mereka ini bersuka dengan satu perkataan, itu persaudaraan ataupun saudara. Saya ziarah kali pertama biasa mereka hanya mengucap terima kasih. Kali kedua mereka akan terima juga ya apa barang-barang makanan yang kita bawa itu. Dan yang kali ketiga biasanya mereka akan tanya, apakah tujuan sebenar kedatangan tuan ke sini? Waktu itu saya menjawab, saya datang ke sini mencari saudara. Dan mereka akan menjawab balik, dia kata mana mungkin, mana boleh, sebab tuan orang Melayu, kami orang Murut ya, majoriti di sini kaum Murut, mana boleh jadi saudara? Jadi saya beritahu saudara yang saya cari adalah saudara Islam, yang mana wajib kami datang, ajar dia, didik dia, bimbing dan bantu apa yang sepatutnya. Daripada sanalah mereka tertarik hati, ya, kerana perkataan saudara itu satu yang menarik bagi mereka. Dan akhirnya mereka menelefon saya memberitahu, Ustaz, kami ingin jadi saudara Ustaz. Jadi waktu itulah saya datang dan bercerita pada mereka bahawa saudara, kalau kita nak bersaudara, mestilah kita bersaudara dalam Islam. Dan waktu itu barulah mereka bertanya, apa itu Islam? Dan waktu itu barulah kita beri penjelasan tentang agama Islam, sehinggalah mereka mahu mengucap 2 kalimah syahadah untuk memeluk Islam. Jadi setelah itu makin ramailah di rumah yang kita tumpangi di Kampung Padang ini yang datang untuk menuntut ilmu, untuk belajar solat, belajar bersuci dan sebagainya. Akhirnya rumah itu penuh, ya.
penuh padat. Kadang-kadang saya terpaksa mengajar di luar, yang lelaki, yang perempuan, isteri saya mengajar di dalam ya. Sebab kami datang di sini tanpa apa-apa jemaah atau persatuan ataupun NGO. Saya dengan isteri saja yang datang permulaannya. Kalau apa-apa urusan mengangkut barang ke packing barang makanan pun kami sendirilah yang buat waktu itu. Belum ada yang mengikut. Jadi dari sanalah semakin ramai dan timbullah idea ataupun timbullah cadangan perlunya sebuah masjid. Oleh sebab kita masih dalam proses mencari tanah dan dana pun tidak ada. Jadi kita berpindah ke sebuah dewan. Yang mana dewan itu pun sebenarnya sudah terlampau uzur, yang kira sudah tak digunakan selama lebih 2 tahun waktu itu. Jadi dewan itulah kita baiki, kita samak balik, sucikan balik, lapik tika dan kita jadikan tempat belajar dan tempat solat di situ. Alhamdulillah semakin ramai yang datang. Malah pertama kali kita buat program di situ yang mana memanggil semua yang hadir datang seramai 80 orang waktu itu. Permulaan dan semakin hari makin bertambah dengan bertambahnya saudara baru kita. Alhamdulillah sejak bulan 11 tahun 2011 tidak pernah putus. Setiap kali saya datang, setiap kali itulah ada yang memeluk Islam. Dan kekerapan kita datang di sini adalah selang 10 hari. Maksudnya saya berada di Semenanjung ataupun di Kuala Lumpur selama 10 hari dan di pedalaman Sabah ni lebih kurang 10 hari juga. Begitulah berulang-ulang kali. Kerana apa? Setiap yang sudah Islam itu, mereka itu umpama bibit atau benih yang baru bercambah, yang perlu disiram, perlu dibaja, perlu disuburkan, digembur tanahnya ya, dan dipagar, diracun musuh-musuhnya. Begitulah. Jadi kita menjaga mereka itu seperti itu. Sehinggalah mereka ini pandai solat ya. Malah setiap kali ada yang masuk Islam sekarang pun bukan lagi saya yang mengajar, saudara baru kita yang lama sikit itulah yang mengajar mereka. Itulah keadaan di sini. Dan apabila kita sudah bersedia, dah dapat tanah waktu itu telah diwakafkan oleh seorang penduduk sini, Makcik Julia Lindas, mewakafkan tanah. Dan daripada sanalah kita mula nak membina sebuah masjid. Dan masjid itu seperti mana yang selalu saya beritahu kepada mereka, kalau kamu bina masjid kamu sendiri, kamu akan solat di dalamnya. Jadi daripada sanalah mereka sungguh-sungguh nak membina masjid sendiri. Sanggup mereka masuk dalam hutan, tebang kayu balak ya, yang besar-besar di satu kawasan yang jauh daripada sini, lebih kurang 20 km. Nama tempatnya Nantayak ya, kampung Nantayak. Di sana ada hutan yang diwakafkan oleh seorang saudara baru juga, yang dia mewakafkan kayu-kayu yang besar-besar untuk dijadikan masjid. Jadi kita masuk dalam hutan itu sejauh lebih 2 batu, mengangkut menebang kayu, membelah kayu, mengangkut keluar selama sebatang demi sebatang tu kita angkut, yang dah siap dibelah ya, yang dipotong, naik atas lori, diangkut di hujung jambatan, dan jambatan kita pun panjangnya 400 meter. Kalau jambatannya pula jambatan gantung ya, bukan jambatan yang biasa. Maksudnya dibawa kayu itu dalam keadaan yang tak stabil, goyang-goyang. Dan alhamdulillah kayu yang diangkut melalui jambatan itu kita anggap lebih daripada 100 tan, yang diangkut siang malam oleh semua penduduk Islam di sini, termasuk juga yang belum Islam juga turut membantu, yang mana mereka juga akhirnya sekarang sudah Islam. Begitulah keadaan kampung ini, yang asal saya datang dulu hanya ada 2 keluarga Islam ya, keluarga yang besarnya Islam, dan ada 2 yang sekarang ini setelah 2 tahun saya di sini, tinggal 2 keluarga lagi yang belum Islam. Begitulah berubahnya suasana, yang mana suasana kampung yang dulu itu bukanlah kampung yang sekarang. Alhamdulillah, daripada mula mereka mengangkut kayu, bergotong royong ya, untuk membina masjid ini. Kita mula pacak tiang yang pertama masjid ini pada 28 September tahun 2012.
Oleh kerana kita ambil masa sikit dalam hutan, sebulan dua untuk mengumpulkan, menebang kayu dan membelah kayu untuk kegunaan masjid, kita meneruskan pembinaan ini pada 20 hari bulan 12 tahun 2012. Dan masjid ini mula kita gunakan, belum siap ya. Waktu itu dinding belum ada, tapi lantai dan atap dah ada. Saya tak mau tunggu lama dan kita mula menggunakan pada 9 hari bulan 2 tahun 2013 dan dapat disiapkan sepenuhnya pada bulan Mei tahun 2013. Alhamdulillah, masjid ini kita namakan Masjid Asy-Syahadah. Sempena berlakunya peristiwa pertama di masjid ini, waktu kita nak solat zuhur, cadangnya nak solatlah yang pertama ya sepatutnya, tapi oleh sebab tiba-tiba ada seorang saudara kita datang beritahu, "Ustaz, saya nak masuk Islam," dan dia mengucap syahadah 5 minit sebelum azan zuhur. Jadi oleh sebab kejadian pertama di masjid ini adalah mengucap 2 kalimah syahadah, maka kita namakan masjid ini Masjid Asy-Syahadah. Alhamdulillah kekallah sampai hari ini. Jadi begitulah mereka yang baru Islam sebenarnya, mereka belum sampai setahun kebanyakannya memeluk Islam, ada 6 bulan, ada 4 bulan, malah ada baru 2-3 hari memeluk Islam. Bersungguh-sungguh, bergotong royong, membantu, akhirnya terbinalah masjid yang bernama Masjid Asy-Syahadah ini. Mengapa kita fokus kepada Persiangan dan khususnya di Sepulut ini? Ya, lebih lagi khususnya di Kampung Padang. Kerana apa? Pada tahun 2011 saya menunaikan umrah di Mekah, dan selepas saya dapat mengucap Hajar Al-Aswad waktu itu, dengan izin Allah berlaku satu keadaan ilham daripada Allah bila saya bawa diri saya ke arah Multazam di depan pintu Kaabah itu. Berlaku satu keadaan di mana telinga saya ini berdengung dan saya hanya mendengar ada empat ayat lah yang disebut ya. Pergi Sabah, pergi Persiangan, disebut nama Persiangan itu. Ramai orang tunggu kamu, ramai akan masuk Islam. Dan suara itu makin kuat dan telinga saya makin sakit ya, dengungnya makin sakit, macam dengung kita nak landing kapal terbang biasalah begitu. Dan waktu itu oleh sebab saya dah tak tahan sakit tu terkeluar dari mulut saya beritahu, "Ya Allah, hamba akan pergi." Jadi tiba-tiba hilang suara yang saya dengar itu, dan terbayang saya saat di hadapan Kaabah itu, di hadapan mata saya berada di hadapan Kaabah, terbayang satu keadaan, satu kampung yang ada pertemuan 2 sungai. Dan saya nampak sungai itu. Dan itulah sebab saya cerita tadi, saya pergi umrah itu sebenarnya bulan 6 tahun 2011. Bulan 7 saya dah mula datang di Sabah dan mencari tempat itu sebenarnya. Saya mencari di merata tempat, khususnya tempat yang kawasan Parlimen Persiangan. Saya ambil Parlimen dululah, P182 ni, mula daripada Keningau sampailah ke sempadan Kalimantan tempatnya. Jadi dalam keadaan itu saya mencari di Nabawan, di Sok semua. Kalau adalah tempat seperti itu, tapi saya tak jumpa. Akhirnya saya terlajak ke sini. Di Sepulut ni sebenarnya pertama kali saya datang. Dulu-dulu memang saya pernah sampai ke Salong, ke Persiangan, tapi yang jauh ya. Tapi Sepulut ni bukan laluan waktu itu. Jadi saya mencuba di sini sebab saya ada kawan-kawan dalam Facebook daripada kampung ini juga yang mengesurkan supaya saya datang ke sini. Jadi saya pun mencuba, saya datang. Dan Alhamdulillah, yang saya cerita saya datang bulan 10 itu tadi, waktu saya nak balik di Jambatan Gantung telah saya terpandang di sebelah kiri pertemuan 2 sungai yang mirip betul seperti yang saya terpandang di hadapan Kaabah itu. Lalu saya yakin inilah tempat yang ditunjukkan Allah kepada saya untuk saya jadikan tapak perjuangan dakwah di sini. Alhamdulillah terbukti seperti mana yang diberitahu itu. Bulan 10 itu saya datang, bulan 7, 8, 9, 10 memang belum ada masuk Islam, melainkan kita hanya berziarah. Tapi mulai bulan 11 dah mula orang masuk Islam. Ya, 5 orang, kemudian 12 orang, bertambah-tambah lagi, akhirnya sampailah hari ini. Soal dana ni memang biasa orang bertanya lah kan. Sebab apa, anak saya pun pelik juga.
Kalau dulu saya konsultan, saya ada kerja, ada pendapatan lah sedikit pun kan. Tapi anak saya bertanya, dia kata dulu ayah ada pendapatan, ada kerja, tapi sekarang dah tak ada. Tapi dia pelik macam mana kami sekeluarga ni boleh naik, dia kata boleh naik Airbus macam naik bas. Boleh pergi beli tiket terus naik je kan, macam banyak duit mana dapat kan. Jadi saya beritahu begini, sebenarnya kalau ayah suruh kamu pergi kedai, adakah ayah suruh kamu pergi beli barang, pergi begitu saja? Dia kata mana boleh, mestilah bagi duit. Saya kata begitulah kita. Yang kita buat ni Allah yang suruh. Ya, saya mendapat ilham tu di hadapan Kaabah, dan saya yakin itulah arahan ataupun perintah Allah kepada saya yang kena saya buat. Jadi saya kata kalau Allah yang suruh, Allah lah yang akan bagi. Tapi itu hakikat ya, hakikat. Dan bagaimana ia berlaku? Permulaan memang agak susah. Saya terpaksa habiskan duit simpanan, tabung anak-anak pun terpaksa pecah, duit dalam akaun anak pun habis. Saya pinjam, ya, saya pinjam. Tak cukup lagi pinjam dengan kawan-kawan tanpa siapa pun faham apa sebenarnya yang kita sedang buat. Sebab saya seorang yang mengalami, malah isteri saya sendiri pun tak tahu perkara itu, sehinggalah telah benar-benar berlaku baru saya cerita. Sebab saya jarang bercerita satu benda yang belum berlaku walaupun saya telah diberitahu. Sebab saya nak pastikan benda itu benar berlaku. Jadi bila keadaan begitu, dah berulang alik ke sini, dah hampir kehabisan duit. Sampai 1 bulan itu saya hanya mampu membeli tiket datang. Hanya kerana ada saudara kita di sini yang telefon, ada kawan dia nak menjadi saudara. Ya, maksudnya nak masuk Islam lah. Mau tak mau kita usaha. Cari duit, last minute, malulah tiket mahal kalau last minute. Datang juga. Bila sampai di Kota Kinabalu, saya beritahu pada isteri saya, sebenarnya kedatangan kita ni one way tiket. Tiket datang aja datang, tiket balik tak ada. Sampai isteri saya pun bimbang, dia bertanya macam mana kita nak balik. Saya kata macam mana Allah hantar macam tu. Macam itulah Allah hantar kita balik. Sebab itu yang disebut dalam hadis. Kalau benar kita berjuang fi sabilillah, berjuang di jalan Allah, kerana Allah janji dalam hadis, Allah akan menghantar orang tu pergi, Allah hantar dia balik, dan Allah bagi pula cukupkan keperluan dia. Jadi atas keyakinan itulah terus kita bergerak, walaupun kita menumpang waktu itu sebab dah tak ada tempat lain ya. Di hotel pun duit hanya ada RM20 untuk makan sebenarnya. Sedangkan bayaran hotel bukan mahal, 70. Janji dengan tuan hotel, saya bayar besok. Sedangkan duit tak ada ya. Rupanya gerakan saya ini diperhatikan oleh beberapa orang kawan dalam Facebook ya. Saya ramai kawan di Facebook yang memperhatikan saya mula mengislamkan orang dari bulan 11, dan itu yang menarik hati mereka. Bagaimana nak membantu? Akhirnya mereka buat tabung ya, buat tabung sendiri, dan tiba-tiba waktu itu dia telefon saya, dia kata, "Ustaz, kami sudah mengumpulkan sekian jumlah, bolehkah Ustaz bagi nombor akaun?" Sebenarnya saya agak susah nak bagi nombor akaun pada semua orang, tapi oleh sebab keperluan waktu itu saya bagi. Alhamdulillah, hari itu juga saya beli tiket balik, dan hari itu juga saya datang ke pedalaman ni dan berjaya mengislamkan 12 orang lagi waktu itu. Jadi bermula daripada situlah dana asas lah untuk sekadar membeli tiket dan membeli barang-barang ziarah untuk makanan itu boleh lepas lah dalam beberapa ribu. Sebenarnya kos ke sini sangat mahal ya. Minyak saja kalau bulan sudah 5,500 minyak saja, lebih lagi waktu minyak dah naik ni kan. Jadi memang terasa sangatlah perbezaan kosnya itu. Tapi dari mana dapat dana, itulah yang saya beritahu tadi. Allah sentiasa membantu. Sebab apa? Dana yang kita dapat ni bukan semata-mata dana untuk dakwah, untuk perjalanan, malah untuk menjaga kebajikan para mu'alaf yang ada. Ya, sebab apa? Setiap orang ada masalah. Kadang-kadang anak sakit ya, isteri sakit, kadang-kadang kereta rosak, anak nak masuk sekolah. Itu semua mereka mengadu kepada saya, dan saya mengadu kepada Allah.
Itu saja yang saya ada. Saya tidak ada lain, Allah saja. Dan daripada situ alhamdulillah besok bila saya tengok akaun ada, itulah untuk dia. Jadi alhamdulillah syukur pada Allah setakat ni belum lagi hati saya ni bimbang tentang perkara dana ni. Kerana apa? Selalu saya beritahu pesan pada anak-anak buah saya, jangan minta pada Allah cukupkan dana kita. Sebab Allah nak bagi ni unlimited, tanpa had. Allah itu maha kaya. Ya, jadi kalau kita minta cukup, habislah setakat itu je, cukup-cukup ajalah. Ya, maknanya dalam mencari dana mesti kita menggantungkan hati benar-benar pada Allah. Itu yakin. Kalau buat kerana Allah, Allah lah yang bantu. Untuk dana membina masjid, ya, kita tahu bina masjid ni banyak kosnya kan, makan ratus ribu. Malah orang-orang yang melihat bila siapnya masjid ni, mereka menjangkakan tidak kurang daripada 500 ribu untuk siapkan masjid. Jadi dari mana dapat? Ini yang menghairankan mereka dan saya juga. Saya juga pelik, ya, saya juga hairan. Dan banyak orang kata tidak masuk akal kerana dalam keadaan yang kita tidak meminta kepada manusia, tapi Allah datangkan kepada kita. Cuma Allah ilhamkan begini, saya membuka wakaf, ya, saya membuka wakaf kepada umat Islam tanpa meminta. Saya hanya memberitahu kita akan membina masjid. Dan saya tidak buat ayat, kami mohon, kami rayu, tidak. Kami perlu duit, tidak. Kita hanya beritahu, kalau tuan-tuan ingin bersama-sama menanam saham pahala akhirat di sini, silalah. Maknanya kita hanya menjemput. Kalau dia bagi RM10 tu dia punya, bukan kita punya. Kita hanya menguruskan saja, menyampaikan hajat wakaf dia saja. Ya, jadi itu maksud wakaf. Jadi daripada sanalah mula seorang demi seorang menyumbang, membeli saham akhirat mereka itu, mewakafkan dalam jumlah yang sedikit dan banyak, yang saya anggarkan tidak kurang daripada 200 ribu sehinggalah siap masjid ini. Antara yang banyak menyokong saya dalam usaha dakwah ini adalah Perkim, ya, Perkim di Kuala Lumpur. Sering memberi semangat kepada saya walaupun kita berjuang ni kadang-kadang ujiannya banyak, ya, semangat luntur, tapi bila kawan-kawan di Perkim terutama Haji Hanif sendiri itu menambah semangat perjuangan saya dan membantu segi membuat pendaftaran Islam kepada saudara-saudara baru dan sebagainya. Saya selalu beritahu begini, kalau kita berjuang ikut jalan Nabi, apa yang Nabi tempuh kita akan tempuh. Apa yang Nabi rasa kita akan rasa. Kalau Nabi pernah kena sihir, kita pun akan kena. Kalau Nabi pernah dibaling batu, kita pun biasa kena lastik. Begitulah maksudnya. Kesusahan-kesusahan lain di segi cuaca dan sebagainya, pada saya itu bukan kesusahan. Kerana apa? Siapa saja yang duduk di kawasan ini merasai perkara itu. Kemaraunya, hujannya, banjirnya, itu semua orang rasa. Dan keadaan kita datang ke sini berdakwah dan itu bukan satu cabaran sebenarnya. Saya sangat bersyukur bila Allah menghantar orang-orang hebat ini untuk membantu saya. Saya rasa kerdil sangat sebenarnya atas usaha yang kita buat sedikit ini. Dan bila Allah datangkan satu NGO yang sudah established, yang lama seperti Perkim ini, memang saya sangat berbesar hati dan saya sangat berharap agar kerjasama kita ini dapat berlangsung lebih dalam masa yang panjang, kalau boleh selama-lamanya, untuk bersama-sama kita menjayakan Islam ini.